Pratempah, kad dan set daripada Lyrical Booster 02 Lyrical Monasterio Kenangan Musim Panas yang akan keluar di pasaran pada 16 Ogos 2023. Dapatkan kad-kad sokongan daripada Hasrid, Lutetia, Lilfa, Midiel, Kyoka, Michu, Herminia, Fortia, Kairi dan Yuika. Scan kod QR untuk periksa kad atau set yang masih boleh ditempah, kemudian WhatsApp saya di 016-913-4174 untuk membuat tempahan sekarang. Assalamualaikum dan salam kembali ke dalam channel Hobby Spot. Well, tak lama lagi aku tukar nama channel ni pasal rupanya banyak orang keliru. Eh, siapa dekat gamer? Well, panjang cerita pendek, card gamer ni nama asal company ni. Waktu tahun 2018, apa nama, borak-borak dengan member nak tukar nama company, lalas kita nak bahan member, lalas tahu-tahu hobi swap melekat. So itulah kisahnya. So anyway, pada hari ni kita akan buka, well, dalam bahasa orang putih dan bahasa TikToker, kita akan membuat unboxing untuk trial deck bahasa Melayu volume 1 ataupun trial deck bahasa Melayu nombor 1 Urara Haniyama, iaitu trial deck yang basically deck kedua yang memfokuskan, yang mengutamakan Nation Stoikia. Tapi yang start deck yang pertama, dia fokus pada Magnolia. Yang ni, dia fokus kepada Lialorn. So, pada video hari ni kita akan sekadar melihat kandungan dalam deck ni. Kemudian aku akan share korang cara pakai deck ni. Kemudian pula, aku akan kongsi dengan korang apa nama tips-tips untuk memperbaikikan deck ni supaya deck ni akan jadi lebih kuat daripada yang sepatutnya. Ayuh, kita mulakan. Oh ya, yeah, by the way, sebelum aku buka, kau nampak butang like ni kan? Kau like sekarang? Dah like kan? Okay, bagus. Eh, lupa. Nampak butang subscribe? Subscribe sekarang? Aku pantang kau tak subscribe. Okay, so let's open this. Kita tengok kandungan dia. Kemudian, baru kita, apa nama, kita akan jumpa di video akan datang untuk test main dia. Oh ya, yeah, by the way, untuk yang dah lama mengikuti perkembangan Cup 5 Vanguard Bahasa, ya, aku faham. Patutnya dalam style deck ni dah sekalikan dengan Order Sentinel yang bernama Elementaria Sanctitude, tak salah aku. Ya, yeah. So ada sedikit permasalahan distribution atau permasalahan pemasaran di mana mereka lupa nak letak apa nama card order tu. So untuk memudahkan kerja korang, okey, aku letak gambar kat sini. Okey, korang baca skill dia, function kan? Function. Longan grade 4, pisang grade 4, tak dapat nak ketuk kuat-kuat. So okey. So ya. Yeah. Insya Allah memang dah sampai kat kedai dah pun. So siapa beli dapatlah. By the way, harga retail, harga jual deck ni berharga RM35 setiap satu. So korang dah jamin dapat satu deck utama, satu lagi basuh orang putihnya expansion pack ataupun pack perkembangan. Memang dia dalam pack perkembangan ini mengandungi kad-kad untuk memperbaik pulihkan, untuk memperkasakan lagi deck utama korang. Lepas tu, of course, yep, okay, letak sekali. Ping! Okay, Elementary Sanctitude. Yeay, function gila. Okay, so, jom kita tengok kandungan utama deck ni. Lepas tu kita tengok ni lah, dia punya expansion pack. Okay, anyway, so deck ni, dia punya vanguard utamanya iaitu The Bandmaster of Blossoming Bonds, Lialorn. Skill dia, skill pertama dia boleh digelarkan diri dia sebagai Grand March of Fullbloom Lialorn. So in other words, dia ada dua jenis card untuk dia personalize diri dia. So agak menarik di sana, tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian skill kedua dia is an auto skill. Hanya boleh dilakukan di Vanguard Circle. Skill dia, apabila unit ini menyerang, sebelah satu, buang satu card daripada tangan korang. Dan semua card yang ada kelebihan boost dekat barisan belakang korang boleh boost Vanguard ini. And then, you know, basically tiga card barisan belakang korang boleh boost sekali serentak lah. So jikalau korang boost sebanyak 3 card atau lebih, apa nama, unit ini tambah 1 drive. So erti kata lain, trial deck ni boleh kira trial deck yang paling mudah nak main sebab vanguard dia saja dah senang sangat dapat triple drive. Tak perlu syarat besar sangat. Just pastikan ada 3 unit yang boleh boost. Tak seperti grade 1 saja, grade 0 boleh boost, grade 2 dengan grade 3 yang ada kelebihan boleh boost. So, asalkan ada 3 unit yang boost dia, dia dapat drive plus 1 sampai tamat pertempuran. Lepas tu pada tamat pertempuran itu, pilih 2 regard korang kat barisan belakang, restand diorang. Stand balik diorang supaya diorang boleh boost semula. Ataupun, you know, wallahualam, akan ada card-card yang boleh serang daripada barisan belakang. Oh wait, ada apa nama Redilina, tapi tu lah, yang tu duka ceritanya kau kena ada, you know,
apa nama yang benda hijau tu. Aku tak gambar lagi kot. Maybe aku tak ingat, lupa ni. Ah, Roroa. Yes, korang kena ada Roroa. Baru boleh pakai momok teka untuk serang dari belakang. So, takpelah. Okay, anyway. Skill ketiga dia. Ni, okay. Ini in case kalau korang main Lialon dekat barisan belakang. Pada pertempuran di mana unit ini boost, unit ini dapat... Sorry. Pada pertempuran unit ini di boost, unit ini dapat tambah 5,000 power sampai tamat pertempuran. So, yeah. Skill regard tak best. Tapi, what to do? So, dalam trial deck ni, korang akan dapat 3-4 keping Lialon. Sebab, you know, personal right, soul, all that jazz. Okay, next is your... Oh, wow. Okay. Dalam English dah ada, so aku tengah acah-acah surprise. Okay, so dia punya grade 2 right line iaitu di Brilliant Tune Rectina. Okay, kalau untuk korang yang baru main Vanguard, and insyaAllah aku akan shooting balik video macam how to play Vanguard dalam bahasa Melayu. Kad yang ada gambar kan, these are called tutorial card, card tutorial. So, nama biarpun nama Rectina tapi dia tak ada skill. Dia sekadar bagikan, tunjukkan arahan atau ya, tunjukkan arahan macam mana nak pakai card grade 2, macam mana nak write grade 1 and stuff lah. So dalam deck ni sebenarnya banyak lagi card tutorial. So siapa yang tak biasa main Vanguard, alhamdulillah benda ni boleh membantu. Siapa yang dah biasa main Vanguard, well, tak perlu nak bantu sangat lah kan. Okay, so the grade 2 punya tutorial card. And then Gracia, apa nama, Budding of Pleasant Sound Gracia, dia punya tutorial card as well. Kemudian ada grade 0, Announcing Wind of Spring Corphi. Again, it's a tutorial card. So, they really don't do much. Sekarang ada gambar untuk tunjuk korang cara nak main, you know, cara main Vanguard lah, secara asas dia. Okay, so kita letak di tepi sebab kita akan dapat card-card yang lagi function daripada ni. So, tak digalakkan. Kalau korang baru start main, then, yeah, korang pakailah. Anyway, jom kita tengok card seterusnya dalam deck ni, iaitu Groovy Dragon. Skill dia, apabila unit ini menyerang Vanguard, jika anda mempunyai 3 atau lebih regard dekat barisan belakang, counterblast 1, dia tambah power sebanyak 10,000 sampai tamat giliran. So yes, it's a 23k attacker. So function dekat sana, tuan-tuan puan-puan. And korang dapat 4 keping Groovy Dragon. So that's pretty groovy over there, ladies and gents. Next, 4 copies of Upbeat Dragon. Ah, yang ni best. So, apabila unit ini intercept, jika anda mempunyai 2 atau lebih grade 1 rear guard, Unit ini tambah shield sebanyak 10,000 sampai tamat pertempuran. So, it's a 15k shield. Shield besar. So, korang boleh tahan dalam pertempuran lebih lama sikit. Baiklah, seterusnya. Oh, lemak. Kita ada lagi tutorial card. So, benda ni dah pernah keluar dalam starter deck Magnolia. Iaitu di Seizing Slash Mutant Bruce Slash. Dia basically grade 2 yang tak ada apa-apa. Dia sekadar ajar korang macam mana nak pakai intercept. So, yay. Sangat informatif di sana, ya. Seterusnya. Ah, kad ni favourite aku, Yielding Elf. So, apa kebolehan ni korang, okay, nombor satu, korang akan dapat 4 keping dalam starter deck ni, trial deck ni. Skill dia, kalau Vanguard korang grade 3 atau lebih, counterblast 2, draw 1. Nah, biarpun nampak macam biasa, tapi dalam mana-mana card game, kelebihan untuk draw card sangat penting untuk cepatkan proses korang dapatkan komponen untuk korang memudahkan lagi main combo-combo korang pada masa akan datang. So, buat masa ni, dia berguna sebab ialah counterblast tu, it's a heavy cost, tapi lebih bagus ada daripada tak ada kan. So, Yielding Elf memang, okay, tak apa, video seterusnya aku akan ajar korang macam mana nak buat deck yang lebih function tanpa menggunakan Yielding Elf. Tengok macam mana, tengok pada bahan-bahan lah. Next is the Lively Rhythm Biara. So, benda ni again, it's a tutorial card. Dia akan mengajar korang macam mana nak pakai card yang ada kelebihan boost. So, yay. Rasanya seterusnya tak apa-apa sangat. Sekadar apa nama Sentinel biasa. Korang dah nampak dah. Banyak kali aku pakai. And korang dapat 3 keping Knight of Pure Theodore. Apa dia boleh buat? Apabila kad ni dibuang daripada tangan pada fasa right korang, korang panggil kad ni ke rearguard circle. So memudahkan proses untuk mainkan skill Lialon tanpa commit banyak kad daripada hand korang. So buang dapat call sebagai rearguard. So yay. Aku akan share korang strategi maybe dalam video akan datang. Selebihnya rasa korang dah expect kot. 4 keping critical trigger, 4 keping draw trigger, 3 keping front, 4 keping front trigger dan 4 keping heal trigger. Oi, mana over trigger? Meh, aku kongsi dengan korang. Jang-jang. Di expansion pack. Apakah kad-kad yang mengandungi dalam expansion pack ni, ya? Nombor 1, okey. The right line semua korang akan dapat versi non-right line. Yes, so kita ada Rectina. Skill betulnya, skill pertama apabila di-ride oleh Lialon,
So belah satu, pilih satu grade 1 atau kurang daripada zone musnah korang dan panggil kerja kat circle. So korang akan dapat apa nama replenish, dapat pulih balik kad-kad grade 1 atau rendah yang korang terbuang masa right phase. And then kita ada the budding pleasant sound Gracia with an actual skill. Skill pertama dia adalah apa nama, apabila Ruin ini di-write oleh Rakina, boleh call kad ni ke dia kat circle. Oh yeah, by the way, skill kedua dia, Rakina dia boleh boost kalau korang ada 3 atau lebih rear guard dekat barisan belakang. So, berguna kat sana. Seterusnya, di announcing Wind of Spring Corfi versi foil. Nah, yang best trial deck bahasa Melayu, korang akan dijamin dapat 1 grade 3 foil dan 1 grade 0 foil. So, at least adalah apa nama nilai-nilai kolektif di sana. Jadi kalau korang berminat, kalau korang tak minat, pakailah yang versi tutorial card. Seterusnya, card yang sebenar, iaitu The Lively Rhythm Biara. Skill sebenarnya adalah apabila serangan yang di boost unit ni kena sasaran terhadap vanguard lawan anda, pilih satu card grade 2 atau kurang daripada tangan, masuk ke dalam jiwa korang dan korang dapat draw satu card. So dalam deck ni korang ada dua jenis draw engine and satu jenis slow charge engine. So yielding L boleh draw, benda ni boleh agak draw tapi sebenarnya dia sekarang tambah peluru untuk Soul Lialon, so berguna kat sana. Next is the third draw engine, the Clapping Dragon. Skill kat ni apabila dia letak ke regard circle barisan harapan, jika korang mempunyai 3 atau lebih regard di barisan belakang, counter blast, betul lah. Apabila unit ini diletak ke barisan depan dari regard dari tangan, jika korang mempunyai 3 atau lebih regard di barisan belakang, counter blast 1, draw 1. Dan jika lawan korang ada jika vanguard lawan korang grade 3 atau lebih, unit ini dapat tambah power sebanyak 10,000 sampai tamat giliran. So yes, korang ada 3 draw engine. Well, nak katakan 4 sebab you know Lialon boleh draft check 3 kali kan. So okey lah, 4 draw engine termasuk vanguard. Terusnya adalah over trigger, so that's nice. And then order card khas dalam trial deck ni, iaitu di Fun Marching. Skill dia Soul Blast 1, semua regard grade 1 korang tambah power sebanyak 5,000 sehingga akhir giliran. Sorry, grade 1 atau kurang. So, yay, berguna dekat sana tuan-tuan dan puan-puan. Ya, sebelum aku tamat video ni kan, aku share macam mana nak betul-betul bina deck ni tanpa bantuan card-card tutorial, sebab aku rasa yang tengah tengok channel ni pun dah tahu macam mana nak main vanguard. So, dan kok-kok korang tak tahu macam nak build deck daripada expansion set ni. So first thing first, okay, wajib main. And then next is, well, manakah kita tak ada banyak pilihan, kita letaklah Groovy Dragon. And next, Clapping Dragon. So ni dah korang dah ada 10 card dekat sini. Oh yeah, by the way, pasal dalam Vanguard, satu deck wajib ada 50 card. So 16 trigger dan lain-lain. Okay, seterusnya, grade 2. Okay, pilihan grade 2 korang, well, sadly korang ada satu pilihan saja, which is Upbeat Dragon. Rasa dalam deck ni tak ada lagi kat grade 2 yang functional. Nope, tak ada. So, order letak je. So, dah 12 card kat sini. Right line kita dah jamin. Okay, right line ni wajib kena ada daripada grade 0, 1, 2 dan 3. Tapi sebetulnya korang boleh letak apa-apa card saja asalkan 0, 1, 2, 2 dan 3. Tapi ni kita akan ikut dia punya right line lah. Seterusnya, kad sokongan grade 1 iaitu Biara 3 keping, Biara 4 keping, Theodore 3 keping, so dah 7, Sentinel 11, and then Yield Elf 4 keping, so dah jadi 15. So kalau kita kira-kira 12, 15, 17, 17 campur 17 campur 4 kad, 21, 12, 12, 15, 12, 15, 27. 27 27 campur 27 campur 27 campur 4, 31, 31 31 campur 3 kad, 34. And then 16 trigger, so cadangan aku buang satu draw trigger kerana over trigger ni dah jamin-jamin bagi kau draw. So tak payah main banyak-banyak draw trigger, kang deck out lagi. So campur 16, dah kita ada 50 card dalam satu deck, dah siap. Okeylah, kita tamat sampai sini saja. Hingga kita ketemu lagi di opening, unboxing, trial deck Michiru Hazama, iaitu trial deck yang memfokuskan kepada cara permainan gradual. Jumpa lagi. Bye. Bunga-bunga. Pratempa, set card fight vanguard bahasa BT05, Kobaran Api Badai Zamrud,
dengan harga sebanyak RM175 sahaja yang akan keluar di pasaran pada 20 September 2023. Set ini mengandungi kad sokongan lanjutan untuk deck Verina, Drudge World, Youthberg, Lialorn dan juga Rideline terbaru iaitu Blitz CEO Wellstra. WhatsApp di 0169134174 untuk membuat tempahan sekarang.